dia minta maaf kat tanya, ayah kerja. Ah, tak sihat ke? Tak sihat. Kalau kakak buat apa benda tu sakit perut. Sakit. Oh, I see. So ini je lah pendapatan. Dah lama ke berniaga kat sini? Dah lama dah. 6 tahun macam tu. 6 tahun? Lamanya. Memang adik jaga ke atau sebelum ni? Tak buat hari je. Tapi kalau berapa semen berharian. Berapa asal ada kat sini? Seorang? Ada adik. Ada adik. Berulang adik? Tak. Okey. Boleh tak kena tengok ni apa nama? Jongkok. Kuih jongkok. Kena tengok dalam dia. Besar eh kuih ni. First time tengok. Oh, dia memang ada air dalam dia. Dia boleh makan macam tu je lah. Okey. Ni buat buat sendiri ke apa dek? Mak buat. Pasal awak tolong jagalah. 6 tahun ni lama. Yang ni pun sendiri? Sendiri juga. Satu ni berapa? Yang kecil RM2 yang besar RM10. Kecil RM2 besar RM10. Yang ni satu tadi? RM1.50. RM1.50. Duduk mana dek? Dekat dalam ni je. Yang rawat dalam ni. Oh, dekatlah. Ni naik apa datang? Ayah hantar. Ayah hantar. Okay, start daripada pukul berapa sampai pukul berapa? Dalam pukul 12 macam tu. Masa sampai habis lah. Paling lambat pun 6.30 macam tu. 6.30 petang. Oh, lama juga. Sampai habis eh. Banyak. So, pernah tak? Pernah tak ada satu hari tak habis ke? Banyak tak habis? Dah, semalam hari je sebab hujan lebat. Semalam hari awal Sabtu. Sabtu tak habis lah hujan lebat. Kalau tak habis tu bawa balik je lah. Alah sayangnya. Awak umur berapa ni? Saya sekarang 19 tahun. 19? Diploma. Oh, sekarang ni tak buat apa lah kan, tengah cuti. Awak dah yang jaga. Apa kalau awak dah belajar nanti? Adik jaga. Adik umur berapa? Katan 3. Ulah tolong mak eh. Mak ada buat benda lain ke selain daripada ni? Tak ada, memang ini je lah. Okey. Kecil RM2. Yang ni ada yang besar. Besar apa? 10? Besar 10. Okey. Okey, akan nak tanya ni. Boleh tak kalau akan nak borong semua? Boleh? Okey. Ini nak akak. So adik boleh pack kan? Bolehlah pack satu plastik tu muat berapa adik pack kan je semua eh? Yang krepek ni pun sama. Boleh. Nanti kira. Kira berapa. Bagi balik awal sikit. Nanti bolehlah call ayah datang ambil eh. Okey, bagusnya tolong mak. Tapi kalau macam ni seorang-seorang lah jaga ni. Okey. Letak. Okey, rajin adik ni tolong. Ni ada kepek pisang. Kepek jongkong. Beli abang ambil je. Semua dah beli. Nak krepek pisang ni pun boleh. Ya ke? Boleh nak ambil bawa makan budak Boleh. Nak ambil lebih-lebih boleh bang. Satu bungkus nak.
Tak kisah berapa. Pergi 5 dah. 5. Terima kasih. Sama. Alright. Sama. Adik kira tak? Ha. Kira 5. Kawasan rekreasi kolam air panas Sungai Serai depan dengan dulu ni apa ini eh, kalau untuk tempahan ni nombor dia tempahan dekat ni Sabtu Ahad je lah. Tapi kalau macam hari biasa tu mak tak ada buat ni kan, ada tempahan. 50 ke atas. Okey, faham. Biasa orang tempah untuk apa? Kenduri ke? Makan-makan? Ada orang tempah. Oh, untuk jual balik lah. Okey, faham. Boleh tak? Mat. Nak tepuk kejap lagi. Kita tunggu kalau ada kereta lalu. Nak, kita bagi je. Sebab banyak juga nak ambil. Tukang makcik tu boleh bagi. Bau pakcik tu kan. Sedap bau dia. Alright. Nak bagi makcik ke sana. Assalamualaikum kak. Ni ada rezeki lebih kak lah. Saya nak bagi kuih. Apa tu, kuih jongkong? Sama ni eh. Okey. Sama. Didik tadi. Tepung beras santan dengan gula melaka. Tepung beras santan dengan gula melaka. Oh, so tu makan pakai sudu kan, kuah kan. Assalamualaikum cik. Ada cik. Ni ada. Ada orang dah beli semua. Ni cik nak boleh ambil je cik. Ya betul, cik nak berapa? Ni ada satu, ni ada berapa dalam? Satu. Lima. Salah ambil dua, cik ambillah dua. Ha? Semua orang dah beli ni, betul? Cik ambil sikit je. Okey, ambil sikit. Tak apa, cik ambil satu bungkus ni senang. Berapa? Tak, orang dah, ada orang dah beli dah. Ya betul, ada orang dah beli nak cik. Rezeki hari ni nak bagi adik tu balik awal. Okey. Terima kasih banyak ya. Sama-sama cik. Terima kasih. Terima kasih. Bang, kuih jongkong ke nak kepek? Kuih jongkong ni apa benda ya sebenarnya? Kuih jongkong. Dalam ni tepung beras, santan dan gula melaka. Tak payah bayar hari ni bang, ada orang dah beli. Dia dah beli semua dah ni. Abang nak kepek ni pun boleh. So kuih jongkong ambil. Okay. Okay. Ni kuih jongkong. Sedap lah baunya. Sebab daun pisang. Kita pakai daun pisang. Lepas tu nak. Jom makan. Pisang kata-kata. Tadi hujan ke dek? Semalam. Semalam. Baguslah awak tolong mak eh. Ada upah tak? Tak ada. Tak minta. Yelah bagus. Oh Sam. Sorry. Jauh juga daripada orang meniaga eh. Selalu kan macam sederet. Yang belah sana semua sederet kan. Semua sebab memang dah lama dah. Orang dah tahulah. Rumah kat sini je. Tapi pindah sana sebab buat rumah nak rumah balik. Oh, tapi sekarang ni menyewa lah rumah. Dia minta maaf kat tanya. Ayah kerja. Sekarang dah tak kerja. Tak sihat ke? Tak sihat. Dia macam sihat. Kakak buat sakit pun. Sakit. Oh,
ini je lah pendapatan. Bagi tu ayah lah, boleh balik awal. Okey, yang ni duit, apa tu tadi, jongkok. Lepas tu yang ni akak bagi awak. Ni duit belanja awak. Tahu. Okey, sama. Okey, baca Lelo. Tolong mak tau. Jadi lagu. Okey, sedih. Okey, hati-hati kesalahan dekat mak, kesalahan dekat ayah tau. Daripada penonton akak, penonton Syik Azhar, diorang yang support adik meniaga ni, tolong doakan untuk diorang. Okey, diorang pun doakan semua ya. Apa ni? Rezeki bertambah-tambah lagi tau. Okey, amin, insya-Allah. Okey, sama bagi tahu ayah tau, dah boleh kemas. Right, bye.